está yo. 100. 100. 100. 100. 200. 200. 200. 200. 300. 300. 300. 300. 400. 400. 400. 400. 500. 500. 500. 500. 600. 600. 600. 600. 700. 700. 700. 700. 800. 800. 800. 800. 900. 900. 900. 900. 1000. 1000. 1000. 1000. Ayan guys, salamat sa panonood. Hanggang sa susunod natin vlog. Bye bye. Bye bye. 再见. 再见. Jumi. 再见.